Dia memang semangat lah. Wah, kalau yeah. apa-apa tu kan. Dia nak semangat. Tapi dulu dek kan, kau banyak main long range. Tu aku mula-mula cast, aku ingat lagi. Nama adik Luke ni terkenal dengan mid range, long range punya tembak. Tapi sejak bila kau kenal pasti yang kau boleh main jarak dekat? Dulu memang saya dikenali sebagai apa? King of Suntik. Senang lah nak jaga adik dalam gameplay. Sebab tak tahu lah macam mana playstyle je. Sebab dulu-dulu kita pernah interview waktu dekat PMPL. Adik ni dia akan beritahu, boleh lah saya nak pergi sini, saya nak check kill. Lepas tu korang yang support dia kan. Benda tu mudah untuk repo sebagai JL handle. Sebab dia kadang-kadang, contoh kita dah tak tahu nak buat apa kan, tiba-tiba dia ada idea untuk lawan. Rasanya tak terbeban lah. Sebab dia boleh buat lah. Kadang-kadang dia cakap dengan saya, kalau benda tu tak boleh, saya cakap tak boleh. Kalau benda tu boleh, saya cakap boleh. Dia minta izin lah sebenarnya cerita.